Oke, selamat datang diucapkan kepada Aci dan geng Asap. Alright. On stage, brother. Ramai sangat yang datang ni sempena MPPN 2019. Alright, Abang Acik kita. Ya. Hari ni bawa ada geng Asap kita. Ya, boleh cerita semua sedikit tak tentang kan? Lain nak geng Asap, ada flavor apa, flavor apa. Boleh cerita sikit tentang geng Asap. Baik, saya di belakang saya adalah Naim Kelama. Alright, Naim Kelama. Yang memang saya ni tahu dengan dia mengekalkan kualiti. Betul. Alright, daripada wujudnya kualiti, dia akan make a quantity lah. Betul. So, saya suka dengan corak langkah dia. Dan saya buat tiga line up. Tiga line up daripada Geng Asap, okay. Di mana satu line up adalah orang kata line up mango tu dia hitam. Saya nampak jadi dengar semua. Tapi orang tak tahu. Alright, jap. Alright. Alright. Okay, kita sambung kita. Okay, tiga line up. Tiga line up. Tiga line up untuk yang sebab, okay. Line up yang pertama adalah Halang Mango. Halang Mango, alright. Halang Mango ini, kalau saya nak ceritakan dia, kami adakan di dalam permulaan tiga line up ini. Okay. Semua orang suka mango. Betul. Siapa tak suka mango kat sini? Ramai suka mango, bang. Betul. Betul. Okey, yang keduanya adalah pilihan saya iaitu keladi cheese. Keladi cheese daripada Geng Asap. Okey, jujur saya cakap saya dulu peminat Baker's Donut. Baker's Donut, alright. Alright. Dari situ saya nak buat keladi cheese. Okey, so, alright. Naim Kelabang, kami R&D keladi cheese sebanyak 5 ke 6 kali. Wow, banyak guys. 5 6 kali sebenarnya nak dapatkan betul-betul yang terbaik daripada Geng Asap. Alright. Sebabnya kita nak akan daripada sudut MTL dan juga BL. Betul. Daripada waktu nak direct lang tu. Okey. Masuk ada keluar ada. Alright. Dia punya kepuasan dia tu. Yes, dia nak kena ada. So, alhamdulillah selama 5 ke 6 kali tu dapat. Akhirnya dapat yang sekarang dah telah pun dah masuk di pasaran sekarang. Yes. Betul. Dan line up yang ketiga adalah Laichi. Laichi, okay. Laichi Licious di mana Naim Kelabang surprise kat saya. Oh, ini surprise punya punya Ani lah. Alright. So, bila Naim Kelabang surprise kat saya, saya rasa, oh dia tak boleh lawan saya punya keladi cheese. So, bila saya rasa nanti daripada Naim Kelabang iaitu Laichi. Okay. Dia padam terus saya punya. Kira terus. Tak boleh challenge lah, tak boleh lawan lah cerita dia. Alright, dia killer lah, killer lah. Killer, kira main killer lah. Yes. Dan kalau nakkan random, orang kata saya punya fruity. Okay. Saya punya fruity, rasa dia macam mana? Anda beli Naim Geng Asap. Okay. Laichi ataupun mango. Okay. Nak tahu dia punya rasa, anda pergi dekat kedai. Order air kosong. Order air kosong. Minum air kosong. Minum air kosong. Minum flavor. Rasa mango ataupun rasa Laichi. Tak payah beli air mango, tak payah beli air leci. Berterbaik tu. Okey, ada lebih kurang sikit saya tahulah. Untuk Geng Asap ni ada kontes yang setahu saya lah. Betul. Okey, boleh terangkan sikit tentang kontes tu. Alright, untuk kontes daripada September yang kita bawa ke Oktober, iaitu okay. Akan kita launching di Mega Launching di Santai Anak Muda. Santai Anak Muda, we nak cakap orang putih dah aku. Kita anda akan ada, betul saya terlibat. Yeah. Kita akan ada di atas stage sekali lagi di Santai Anak Muda. 1.0. Alright. Oh, okay. Santai Anak Muda. Kita akan buat cabutan bertuah RSX. Okay. 2 biji dinamik. 2 biji dinamik. Dan lebih 200 hadiah yang kita akan berikan kepada anda semua. Y suku tak ada Y suku. Y suku ada daripada Oh, okay, that's me daripada Geng Asap sahaja. Kita ada 3 biji motor. Yes. Wow, tak bagus saja guys. Sebab bertemakan Geng Asap. Okay. Jadi motornya cuti lah. Kena cuti lah bro. Motor post stroke mana ada cuti. Okay, faham. Okay. Dan juga di Santai Anak Muda nanti kita akan buat mega launching. Mega launching. Dan ramai feedback yang saya dapat untuk orang kata dapatkan kita ada satu program yang sangat-sangat. Ada lagi program. Okay, ada program dalam program. Yes. Betul itu. Alright. Alright. Itu dia. Di Santai Anak Muda, so pada orang-orang berdekatan boleh jumpa
3 hari bulan kita dah turun ke Jindra. Okey. So guys, jangan lepas gemblong anda. Sama-sama juga kita akan memeriahkan Santai Anak Muda Serta Berkosong dan juga akan geng Asal juga akan melakukan mega launching. Ya. Ya, jadi kita akan teruskan lagi bersama Brother Acik kita sebentar saja lagi. Dan terima kasih kita ucapkan Brother Acik kita. Terima kasih kita baca kita lagi.